Okay, saya rasa semua orang pun tak tahu, or maybe ada yang tahu. Saya mula berlakon masa tingkatan 2 ke 3. Masa tu, I follow my mom jalan-jalan and then suddenly ada production manager dekat tempat tu juga, and then dia ambil gambar. And after that, dia cakap, ah, boleh tak berlakon? Saya cakap, ah, boleh ke tak ni? So, just try. So, masa tu production Sheila Rusli. Yelah, tak boleh berlakon, lepas tu kau masuk Sheila Rusli. Habis lah, tahan telinga.